pernikahan dengan klien, hak ni lah harta pusaka kita. Hak ni lah evidence-evidence yang kita akan keluar balik. Tu dah keluar ni, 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 ni. Kan, Cik. No? Boleh ulang tak, Cik? Okey, boleh. Boleh, okey. Okey. Sekejap. Dah save lah ni? Save lah. Dah save tadi. Alamak. Save as. Tapi ni kenapa tak boleh undo? Buka yang tadi lah, yang awal tadi. Ha, buka yang awal tadi tu. Ha. Master jangan jangan yang orang buat daripada awal tadi tak boleh pakai lah yang Microsoft tu. Ha, yang ni bukan, yang ni saya betul balik, ada link dia tu. Ada link dia saja. Kita pakai benda yang sama juga, cuma saya berbetulkan balik tu ada link dia tu clash. Okey. Sekarang ni puan buat next tarikh pula bila? Next tarikh. Ha. Ini saya buat yang ini, saya pakai yang tadi yang cik bagi yang link. Cik nak pakai yang 31 bulan. Pakai yang hanya saya bagi tu, yang saya bagi tadi tu, yang saya bagi. Yang ni yang 1 bulan 1 yang tadi eh. Ha, okey. Ha. Okey. So next tarikh eh. Oh, next tarikh. Ha, buat next tarikh pula bila pula? 28 hari bulan 2. Next tarikh 28 kan. Ya, yeah, 28 yang bulan 2. Okey. Okey, so tadi pergi mana? Sekejap. Okey, ni. Projek. Ini. 23. 28. Okey. Ya. Yeah. Okey. Lepas tu update. Okey. Okey. 13. Sekarang ni yang naik 13 ni adalah schedule. Ha. Copy paste. Copy mana tadi ah? Copy yang tu. Kan? Kena copy yang tu. Betul kan copy yang ni kan? Ya, copy yang tu. Jangan copy yang tu. Yang present actual jangan copy. Okay, copy, okay. Lepas tu pindah dekat schedule. Ya. Dekat sini. Betul. Okay. Paste. Okey, sekarang ni update lah percent actual tu ikut ID. Sekarang ni dah 2 bulan kan projek kan? Ya betul. Kalau ikutkan nak update percent actual ni kena turun di tapak. Kan? Sekarang puan betul apa puan update tengok dekat percent actual tu. Percent actual. Oh, percent actual sini ah. Okey, yang sini kena klik. Cuba so, tengok. Sini. Okey, 100%. Sekarang ni, dah tinggal ni 86%. Cuba tengok papan tanda tu, puan letak tengok dah 100%. Katakanlah dah sampai di tapak dah, dah pasang dah kan. Letak 100%. Lepas tu pula, lain-lain punya kerja pembinaan tu pun, letaklah mungkin ada next kit kan. Macam beli safety boot ke, safety helmet ke, beli stationery ke, beli meja ke kan. Pasang aircon ke, dekat kabin ke, apa kan? Letak 5%. Okey, yang lain-lain tu belum lagi sentuh. Nak jadi ubah. 15. Lima belas. Lepas tu, hit delay? Hit 2%. 2%, okey. Apa ni, update dekat Excel. Berapa tadi? 15. 15. Dia naik balik. Dia berulang kan? Ulang. Boleh faham tak? Okey, lah ni puan ajar Anur pula. Sekarang puan save tau. S-curve tu, puan save lepas tu pula share dalam grup lah. Okey, sekarang Anur. Anur pula conquer presentation ni. Anur masuk lah. Kejap-kejap saya apa stop sharing dulu. Okay, Anur masuk lah.
saya present ke? Apa dia? Okay, Anur. Anur, boleh share Anur? Present now? Anur? Okey, Anur. Anur dengar lah, Anur. Macam mana nak share? Apa? Okey. Macam mana nak share? Okey, Puan. Puan tolong tunjuk ajar dekat Anur. Boleh? Han. Hello, Puan. Okey, ha. Okay, kejap. Okey. Tak apa. Jangan risau. Saya monitor. Ha, kan? Tiap sekurang-kurangnya dapat pendedahan, kan? Kejap eh. Pergi dekat yang gambar anak pan sebelum tu buka dulu file Excel yang ada apa tadi tu yang S-curve nya tu. Physical. Buka dulu. Lepas tu pergi dekat anak panah yang ada tulis design now tu, yang anak panah naik ke atas tu sebelah 3 dot tu, kita tekan. Okey, tekan tu ambil yang your entire screen. Okay. Lepas tu pilih screen tu lah, mana pilih screen yang keluar tu, kemudian share, tekan share. Betul. Tekan share tak boleh. Kena pilih dulu, kena tekan dekat screen tu dulu. Dia ada share dengan cancel kan? Okay. Share tu biru. Betul. Wah, lepas ni Puan Nabi lah, Puan saya tadi cari makan lah. Nabi lah, memang lepas ni saya buat sendiri. Bagus, jangan risau. Jalan, tak ada masalah. Saya tak ada apa-apa rasa langsung sebab ilmu ni adalah daripada Allah Ta'ala. Saya cakap betul. Nampak ke? Nampak? Ya, undur balik lah eh. Okey. Okey ni, okey. Okey, dia nak undur balik. Okey, tak ada masalah, boleh? Okey. Okey. Saya ambil dekat dalam grup tu. Tak apa. Tak apa, tak ada masalah. Okey, puan teruskan. Okey, kita nak buat yang ni tadi kan, apa nama dia tu? S-curve. Okey, Anur pergi yang dekat file S-curve dari tu, yang apa tajuk dia, sekejap saya tengok balik, saya pun lupa yang tajuk dia, yang ni, yang betul. Okey, lepas tu, apa nama dia, delete semua tarikh tu, tarikh tepi tu delete. Ni saya dah buat ikut tu, lepas tu yang tarikh tu ni tak boleh, tak pandai lah. Ni dah tukar tarikhnya. Okey. Oh, kira mana? Anu dah buat dah. Bagus. Kira mana dari segi actual lah. Actual shadow dah buat lah kan? Betul tak? Actual tu tadi. Actual tak ada. Okey, kalau macam tu Puan ajar Anur actual. Alamak, yang actual yang nak lupa tadi sebab banyak salah. Tak apa, jangan risau. Dia kita kena redah. Salah silap tak mati, tak mati. Okey, pergi Aino pergi dekat. Jelas sekejap, saya pergi toilet sekejap lah, toilet. Okey, boleh. Okey, Microsoft Project ni. Okey, lepas tu, apa tadi yang sekejap? Pergi dekat tarikh tu, dekat start date tu atas. Dekat start date, lepas tu tukar tepat daripada 1 hari bulan 1 lah kan. Tu tukar 1 hari bulan 1 tahun 2023, okey. Lepas tu pergi dekat update project. Okey. Lepas tu kosong tu masuk dekat kan nilai dia kosong kan dekat atas tu yang dekat item nombor 1 tu. Okey. Kat situ kosong. Dekat kosong. Dia ada merah satu titik. Betul, dia ada merah satu titik situ. Okey. Lepas tu sekejap. Okey, lepas tu dekat file apa tu dia? File Microsoft Project tadi. Lepas tu copy. Kalau ini cik dia kena copy kan. Copy ni tu yang actual tu copy. Then paste dekat yang kolom schedule tu paste.
Inilah ini yang first step lah tadi. Sebab dia tadi cik tu kata step dia akan berulang kan. Kalau macam ni, kalau ni tadi saya save as dulu setiap setiap projek, setiap bila saya update saya save as. So save as dululah. Nak save as yang Microsoft project ni. Save as buat folder baru. Folder baru hari-hari inilah kalau dah. Tadi kita tracking, tadi kita masukkan progress tu. Satu hari bulan satu, ni satu bertiga. Ataupun kalau ni better buat now, yang baru sebab nanti ni kita boleh buat rujukan. Kalau kita replace takut tak ada nak rujuk mana-mana kan. Okay dah, lepas tu kita buat tracking untuk yang yang seterusnya. Yang seterusnya ulang balik macam tadi. Apa nama dia? Step yang sama. 31. Okey. Lepas tu ni copy. Kejap. Betul lah copy. Sebab tak kalau jangan dulu, sebabnya kalau ni kita nak ubah yang berapa progress lah ni, copy dulu. Okay, copy kat sini. Kat sini yang tadi cik tu kata kita boleh, kalau kita nak ubah percentage of work tadi, item-item ni kan, elemen ni, let's say kalau kita nak tukar yang katalah yang mobilization ni tadi nak 80%, kata insurans kerja ni, maksudnya kita boleh tukar percentage tu kat sini lah maksudnya. Contohnya tadi kalau cik tu cakap, okey, contoh kalau macam mobilization ni kita letak 80%, sebab tadi cik tu buat ada negatif kan? Kita buat lebih kurang negatif kan? Buat tu dekat schedule ni lah? Dekat bagi schedule ni. Tu 80 kan? Kejap, salah, dekat actual. Sorry. Dekat actual. Okay. Cik tak datang lagi pula, takut salah pula mengajar ni. Yang itu ni based on site. Cuba juga boleh masukkan. Nanti dia keluarkan. Kan dia jadi negatif. Lepas tu katalah isu kerja ni kita kecilkan juga. Maksudnya mungkin baru 20 ke yang atas ni. Yang insurans kerja. Sebab tadi cik tu buat atas tu jadi negatif tu dah. Kan ada negatif satu kan. So nilai ni yang kita lepas tu yang kita okey, lepas tu yang ini kita yang actual ni 6% ni kita boleh masuk dekat yang apa tu nama ni, katalah dah okey ataupun kalau belum nak tambah lagi pun boleh juga kan, percentage of maksudnya dan ni lah kan. So nanti persen tu yang dekat atas tu masuk dekat dalam Excel. Yang actual persen ni kan? Dalam Excel tadi tu. Kat situ 6. Kan dia ke bawah sikit kan, maksudnya dia tak sama. Nak tanya yang sini ni actual ni, saya boleh ubah item 1 sampai sini je. Yang boleh ubah yang ni, yang dekat work dia. Sampai sebulan ni lah, maknanya sebulan ni lah. Yelah waktu maksudnya tempoh yang kalau nak tahu betul ke tak ke tunggu cik nantilah, saya pun tak berani sebab rasanya sebab dalam tempoh maksudnya kalau actual ni dia based on work on site lah. Yang based on tarikh yang mula-mula kita masukkan tu. Betul tak? Kena tunggu cik, tadi telah cik Nasrun lah, saya tak berani lah. Yang itu sebab kerja kan. Yang itu lah, kalau yang itu macam tu lah, dia punya percentage of work tadi tu. Lepas tu kalau dah siap yang ini kita save as balik. Kena kalau ni save as ikut tarikh kita tracking ni tadi berapa bulan? 30 ini yang satu bulan ke bukan kan? Ini 31 ah. Lepas tu then kita nak tracking lagi yang untuk bulan apa tadi tu, bulan 2 step yang sama. Maksudnya ni bulan 2 lah, 28 hari bulan 2. So
kopi lagi spesifik. Yang ini kalau macam tadi cik tu dia buat ada ahead kan, dia letaklah 100 ni dekat papan tanda ni, dia letak dah 100%, lepas tu dekat lain-lain pembinaan tu letak 5%. Lain-lain kerja pembinaan bawah tu, dia letak 5% tadi. So ni nilai ni 15% ni boleh tambah ni kan, actual work dia dah 15% kan. Kat sini buat 15. Itu sama dengan tu. Sampai situ je lah yang saya tahu. Yang lain kena tunggu cik Nas. Boleh saya nak teruskan ke nak stop? Dah lah kot sahabat saya pun tak ni, boleh kot stop nanti kalau cik Nasrun tanya baru. Okey. Macam mana? So far Anu macam mana? Okey. Okey. Boleh faham nak? Okey, tak apa. Sekarang ni saya nak tengok ah. Anur ajar Din pula. Ha, ajar Din. Dan ni Din buat keluar. Present now Din. Din? Sekejap. Nanti Anur tengok penguasaan Din tu dekat peringkat mana lah. Sama ada dia masih dekat peringkat nak buat physical S-curve ataupun actual. Boleh tak? Kat situ secara tak langsung Anur pun boleh refresh. Apa ni, Puan Aslilah pun boleh assist. Secara tak langsung bila study group ni hampa buat, hampa boleh refresh tau antara hampa. Macam saya ni, saya pantau tengok Betul kadak. Tapi kalau katakanlah Puan Aslilah tu ajar Anur daripada konsep yang saya punya tu, dia tak akan lari lah. Boleh? Okay, Din, buat keluar Din. Buat keluar, bawah ni present now apa ni, Microsoft Project dengan apa tu, itu Excel. Boleh Din lah? Din? Okey, Din masuk tu. Okey, sekarang Din buka dulu yang apa ni, yang Excel. Maximize screen. Maximize screen. Bagi besar dah tu macam kecil ya. Yang ni Oh, dah besar dah. Dah besar dah. Okey. Sekarang Anur macam mana? Anur nilai tengok macam mana? Dia dah sampai peringkat mana? Dah ikutlah, tak ada lagi. Kalau macam tu, saya tengok dia buka dia kan, dia tengok physical S-curve hang. Turun bawah. Sampai berapa? 21, 24. Okey, cantik cucunlah. Okey. Sekarang Anur ajar Din macam mana nak dapatkan data actual. Okey.
Oi, kita kan nak patah balik tu. Aku tak marah. Aku tak marah. Kalau patah, kalau patah apa? Kosong. Kosong. So tadi tu kosong lah kan? Ah, kosong. Akhir-akhir lagi. Satu lah satu. So yang ni tengok dekat side kan? Haa, aku tengok side. Tengok tengah, tengok side. Okay, lah. Okay, lepas tu 7 lah. Sudah kerja tu 50. Eh, sini, yang mana, yang mana? Apa-apa? Contoh yang dekat insurans kerja tu, dia 50% je dekat side. Salah. Oh, semua ni 50 lah? Tak, insurans kerja je. Apa? Oh, insurans kerja je. Okey, yang yang Din isi sekarang ni, yang Anu Raja ni sekarang ni, persen ni kita kena dapat di tapak. Tapi tapak pun tak wujud, anggar anggap sajalah. No? Boleh faham no? Okey, proceed. Cuba Anur ajar dia kan sampai date sampai ni 100% sampai 100%. Cuba tengok apa jadi. Okay, lepas tu pergi balik dekat update tu. Kemudian ke 2 pula 28 hari bulan 2. Pergi Gojek. Okay, tu. Lepas ni kita boleh masuk ke financial lah. Financial kira syllabus baru lah. Mana agak-agak ubah sini lah. Okay, sekejap lah, sekejap. Make sure persen yang apa upgrade tu, maksud aku tu update persen tu, biar logik lah kan. Takkanlah bulan lepas 80%. Contoh mai bulan sekarang ni jadi 50. Lagi 30% pergi mana? Tak ada jin kan? Ha, takkan ada jin kot? Ada jin curi ke? Kolam? Okay, okay. Jadi 90. Itu Boleh kan? Dah 9% ni. Bila sampai keselamatan tu 20 ke 60 lah. 9%. Haa, yang tu pembatalan projek 80%. 80? Haa, 12. Dekat S ke? Tak, 12. Ini bulan ketiga. Apa nak buat ni? Jadi kerja yang papan tanda tu tadi bukan pun papan tanda tu salah 90 tu dah naik kan? Dah pacak sikit lah. Haa,
29 lah, try. Dari kerja pembinaan, letak 50. Ah. Weh, cuma 26. 26. 60. Sampai lah 26. Dah kejar, dia tu kan. Dah kembung sikit tu tenang. Buat sampai habis lah Cik On. Okay. Dah habis kan. Itu pun belum 4 lebih ke. Habis. Masuk bas ni. Mana kat tu? Kat actual ni. Mula tu, mula tu. Haa, kat actual tu yang mula. Yang ni? Bawah-bawah. Nombor 12. 13, 12, 13. Jadi boleh adjust kan? Mula kosong B. Kena adjust kan? Kena ni lah, adjust yang anak-anak kan, sub-board tu. Sub-task. Kita ada bahan. Kita ada bahan juga. Jadi ada asuan. Itu tak tiga kan, kita kena banyak setiap. Kita kena lah. Berapa? 20. Okey. Ini dia 10. Ini punya acuan tu bukan dah bulan 6 ke? Bulan 6. Acuan tu dah bulan 6. Eh, nah, balik kosong ni dulu. Kita tengok atas berapa persen. 20. Macam mana? Eskal kat 30. Ini kira, ni kira Anur ajar, ajar dia ni kira habis tracking, save as. Habis tracking, save as. Oh, lain tak save pun. Huh? Tak apalah, tak apalah, jalan kali ikut tu dia kena save as. Lepas tu pula kosongkan balik, refreshkan balik. Lepas tu pula date seterusnya tu. Setiap bulan kena save as. Ha, kena save as. Lepas tu pula refresh balik, kosongkan balik buat semua. Lepas tu baru pula tracking balik. Ha, tak apalah, nanti ni lah. Ha, kan? Cuma step tu lah. No? Step tu kena ingat lah. Ha, cuba tabah-tabah lah ni, cuba buat sampai habis. Cuba buat tengok. Tak apa, tak ada masalah. Cuba tengok. Tapi memang kena save as lah, sebab apa? Kita nak simpan tau. Kita nak simpan evidence tu. Sebab apa? Bila kita update projek tu, bermakna kita nak buat penyediaan untuk progress report. Progress report untuk dibentangkan dari dalam mesyuarat kemajuan kan. Jadi bila masuk mesyuarat kemajuan ni, dia diminitkan. Bila dia diminitkan tu, dia sah dari segi legal tu, dah sah dah. That's why kita kena simpan data-data dan bukti-bukti maklumat tu. No? Okay. Proceed, tak apa, jalan. Satu lagi ya, jangan sekali-kali ya copy dekat percent actual tu, no. Jangan copy paste dekat ni, no. Jangan copy dekat percent actual. Sebab apa? Nanti bila copy dekat percent actual tu, perwatakan percent actual tu akan terbawa-bawa masuk ke percent schedule. Faham tak? Faham tak? Faham. Okay. Cik,
kenapa saya punya status date ni 31.5. Ha. Tapi yang ni 16.96 start ni dah 10 lah. 10%. Tu lah tadi yang mungkin lah. Mungkin macam saya beritahu tu lah kan. Tu dia, dia dia kadang-kadang ni bila kita tak save as, tak refresh balik, dia akan jadi double volume. Itu jadi double volume tu. Tak apa, tak apa. Try forward. Kau ni moving forward, moving forward. Buat, buat, buat. Tak apa, buat. Tak apa, kita kita belajar. Kita belajar daripada masalah. Ha, itu, itu. Dia dia sebenarnya dia tak boleh. Dia tak boleh continuous update projek. Dia tak boleh. Tengok segi. Di akhir-akhir ni jadi macam mana kita tengok ni. Macam ni buat macam ni lah. Kira 4-4-2 lah. Kena nak adjust. Tapi saya punya pun tak ada bulan 5. Apa dia? Saya punya pun tak ada bulan 5. Tak ada apa? Tak ada bulan 5. Tak ada dekat mana bulan 5 tu? Lama ni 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 ejar dekat aero tepi tu. Ha? Dapat dapat jalan jalan apa. Dah kali ikut tu boleh kontrol tu nak panah tu turun bawah tu kelik-kelik main mouse. Ni dah 100 kan dah bulan apa bulan 6 kan. Bulan 6 ni pun dah 100 lah. Ini apa dia? Salam kau tu. Ya. Asus safe? Yes. Ini saya proses je lah, cik. Okey, tak apa. So far, Din faham kan? Haa. Anu faham kan? Cuma ingatlah. Cuma kena ingatlah. Setiap kali dah siap update projek untuk bulan tersebut, save as ah. Semua yang tu saya tak faham. Yang nak buatkan column ahead delay actual dengan schedule macam tak sempat nak nak catat ah step dia tu. Lepas tu dah buat dah tu. Ini ini yang saya ambil dalam group WhatsApp ni. Oh. Boleh? Anu boleh ajar tak? Pemila yang nak. Ha, Anur. Anur ajar tengok Anur. Boleh Anur ajar? Okay. Boleh. Anur. Anur buat tadi macam mana? Asalnya dekat resources name tu. Okey, tak apa. Macam ni sekejap. Ha, Lani. Lani kau cancel dulu. Delete terus percent ahead delay, delete percent actual, delete percent schedule, delete semua, delete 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 terus, delete dekat keyboard. Jangan simpan tu, simpan. Ha, delete dekat keyboard. Ha, okey, Anur ajar dia macam mana nak wujudkan tiga kolom tersebut. Resources name tu set
third column, right click, third column, percent complete. Dan ya. Aha. Kosongkan dulu tu, kosongkan, kosong. Semua kosong. Okey. Okey, teruskan. Okey, boleh ni. Lagi. Set column. Number 1. N, N. Okey.